Program Latihan Akademi Empower ACER hasil kerjasama dengan Universiti Malaysia Terengganu telah berjaya membantu pelajar mendapat keputusan CJ Pelajaran Malaysia SPM lebih baik termasuk memperoleh A. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razi Abdul Rahman berkata pelajar yang dipilih terdiri daripada bercapaian sederhana dan program ini terbukti berjaya mencapai objektif. Pelajar yang diambil ini, mereka ini sebahagian besarnya tidak ada A pun. Tapi dengan apa yang telah dilaksanakan melalui program Empower, kita dapati satu kejayaan besar telah membantu mereka. Kerana mereka ini adalah terdiri daripada anak-anak golongan B40 yang sudah pasti apabila dibantu, mereka kejayaan mereka ini akan dapat mengubah kehidupan keluarga mereka. Beliau berkata demikian selepas majlis penyampaian anugerah Cemerlang SPM 2017 Empower ACER Aquapolitan Kuala Nerus di pejabat ECER Negeri Terengganu. Sementara itu, Ahmad Razi memberitahu sebanyak 200 unit rumah untuk golongan nelayan akan dibina di Kampung Seberang Pak Abu, Kuala Nerus dalam fasa pertama projek Aquapolitan Kuala Nerus pada tahun ini. 452 telah dikenalpasti yang telah menjalani latihan Empower. Jadi dalam 452 ini sekarang ini sedang ditrain oleh ECR di bawah program Empower. Jadi bukan dia saja, termasuk anak-anak mereka, termasuk keluarga, ahli keluarga mereka. Jadi preparation tu dah kita dah buat semua sekali.